Kerajaan negeri berharap lebih ramai usahawan di negeri ini mendaftar sebagai pengeksport sekaligus mendapat manfaat dengan menyertai program-program promosi Anjuran Perbadanan Pembangunan Perdagangan Luar Malaysia, MATRED. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman berkata persekitaran yang kondusif bagi industri ekspor mampu memberi manfaat kepada 41,000 pengusaha kecil dan sederhana di Sabah untuk meneroka pasaran global. Datuk Musa merasmikan program Exporters Forum 2015 peringkat negeri Sabah di Kota Kinabalu, Sabah. Teks ucapannya dibacakan Pembantu Menteri Kementerian Pembangunan Perindustrian, Datuk Bolkiah Haji Ismail. Menurutnya, aktiviti promosi perdagangan yang dilakukan MATRED tahun ini telah memberi kesan positif dalam mengekalkan perkhidmatan profesional dalam aktiviti ekspor. Sebagai negeri keenam penyumbang utama kepada ekonomi negara, Sabah perlu mengambil peluang yang lebih luas termasuk meneroka pasaran ekspor, penggunaan teknologi ICT, transaksi dalam talian dan penggunaan perisian e-dagang. Hadir sama Pengerusi MATRED Datu Noraini Ahmad dan Pengarah Kanan Bahagian Perkhidmatan Pengurusan MATRED Wan Latif Wan Musa. Pembentukan kabinet baharu dilihat mampu memantapkan barisan sedia ada sekaligus mampu mempertingkat tadbir urus kerajaan agar lebih kuat dan efektif untuk menjamin masa depan negara. Yang di-Pertua Dewan Perniagaan Melayu Malaysia Sabah DPMMS, Datuk Awang Butamam Awang Mahmun yakin rombakan kabinet ini dapat memberi manfaat kepada negara khususnya menerusi gabungan muka baharu. Dan kita berharap kabinet ini akan terus mantap dan kita yakin Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah pun membuat satu keputusan ataupun membuat satu formula bagi bukan saja menangani masalah yang kita hadapi. Tahniah kepada pelantikan muka-muka baru dalam kabinet persekutuan ini. Semoga dapat memberikan satu harapan barulah kepada kita warga negeri Sabah. Boleh membantu sedikit banyak untuk menghubungkan lagi persekutuan dengan negeri kita. Apa yang kita mahu, kerajaan kuat dan dapat mengatasi masalah-masalah yang dihadapi dan dapat membantu menyelesaikan masalah-masalah rakyat. Mereka ditemui RTM dalam Majlis Rumah Terbuka Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan Malaysia CIDB di Kota Kinabalu. Hadir sama Pengarah CIDB Insinyur Haji Sharifuddin C. Omar. Sementara itu, Menteri Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar Datuk Seri Panglima Masdidi Manjun berkata Kabinet perlu senada dalam apa jua keadaan dalam meneruskan agenda pembangunan negara yang berbangkit agar dapat bertindak dengan lebih berkesan. Katanya ini kerana kesepakatan merupakan prinsip urus takbir Kabinet bukan sahaja di Malaysia malah di seluruh dunia. You can speak freely during Kabinet meetings. But as you know, all cabinet decisions are unanimous decisions, meaning to say they must be compromised along the way. Tambahnya, Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Razak mempunyai budi bicara tersendiri sama ada menggugurkan atau melantik seseorang demi kepentingan pentadbiran dan negara. Datuk Masdidi juga berkata tidak timbul isu anggota kabinet tidak boleh bersuara atau menyembunyikan sesuatu isu, sebaliknya lebih kepada kesepakatan dalam mentadbir negara. Penjawat awam negeri digesa berganding bahu menyumbang kepada pembangunan negeri menerusi pengalaman, ilmu pengetahuan dan kemahiran yang dimiliki. Setiausaha Kerajaan Negeri Tan Sri Sukarti Wakiman berkata, pada masa kini perkhidmatan awam negeri telah melaksanakan pelbagai pembaharuan dan transformasi yang telah memberi impak signifikan dalam merealisasikan dasar-dasar kerajaan. Menurut Tan Sri Sukarti, perubahan positif itu menunjukkan penjawat awam negeri ini menjalankan tanggungjawab dengan baik, amanah dan dedikasi. Beliau menyatakan demikian ketika menyampaikan amanat sempena Majlis Jasa Mudi Kenang Daerah Kota Kinabalu 2015 di Kota Kinabalu. Tan Sri Sukarti berkata peranan pesara juga masih relevan menjadi mata dan telinga kerajaan untuk menyampaikan dan menjelaskan isu-isu dan dasar-dasar semasa kerajaan selain menyumbang idea dan tenaga melalui penglibatan dalam aktiviti kemasyarakatan. Seramai 95 pesara kerajaan bagi tahun 2014 hingga Julai 2015 menerima sijil penghargaan masing-masing dalam majlis tersebut.
Pertubuhan Peladang Negeri Sabah PPNS menyokong penuh hasrat pewujudan Bank Pertubuhan Peladang Kebangsaan NAFAS menjelang tahun 2020 bagi memanfaat ahlinya yang terlibat dalam perusahaan peladangan. Pengerusi PPNS yang juga timbalan pengerusi NAFAS, Datuk Muhammad Nazri Abdullah optimis dengan hasrat yang disuarakan pengerusi NAFAS merangkap pengerusi ahli Jemaah Pertubuhan Peladang Negeri Johor PPNJ, Datuk Sri Saiful Bahari Suib baru-baru ini. Di Sabah dan juga di Sarawak saya nampak mereka mengalu-alukan sebabnya kalau sekiranya bank peladang ini jadi kenyataan maka mudah ataupun senang untuk ahli-ahli peladang untuk membuat pinjaman, membuat urus niaga dari segi memajukan tanah mereka dan juga untuk perniagaan mereka dalam industri asas tani ini. Datuk Nazri dalam temuramah khas bersama RTM di Kota Kinabalu berkata, harapan tersebut bukan sesuatu yang mustahil dengan kapasiti ahli serta kewangan kukuh pertubuhan berkenaan. Mengenai kerjasama antara PPNJ dan PPNS, beliau memaklumkan buat permulaan usaha sama tersebut akan melibatkan penanaman kelapa sawit di atas tanah seluas 1,500 ekar di daerah Sandakan. Beberapa lagi kawasan berpotensi di negeri ini sedang dikenal pasti untuk dibangunkan. Cadangan projek penstabilan tebing-tebing Sungai Padas dan Sungai Pegalan serta rancangan mencegah banjir di daerah Tenom yang berjumlah RM215 juta ringgit telah pun disenaraikan dalam rancangan Malaysia ke-11. Menteri Pembangunan Luar Bandar Sabah, Datuk Radin Maleh berkata, walaupun ia melibatkan kos yang tinggi, ia perlu dilaksana bagi mencegah keruntuhan tebing sungai yang boleh menjejaskan keselamatan penduduk serta merosakkan harta benda awam terutamanya semasa banjir. Beliau berkata demikian kepada media selepas mengadakan lawatan kerja meninjau runtuhan tebing-tebing Sungai Padas dan Sungai Pegalan di Tenom. Datuk Radin yang juga adun melalap menjelaskan kecetekan dasar sungai akibat mendapan menyebabkan banjir mudah berlaku sekaligus meningkatkan kadar runtuhan tebing sungai. Di antara kawasan kritikal yang memerlukan penstabilan tebing sungai segera ialah Tiniboy, Tumantalik dan Lintong. Baik, saudara, paparan tadi mengakhiri bahan berita dari Sabah.